Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu lagi di Ayung's Kitchen. Jangan lupa subscribe, like dan share ya. Untuk menu kali ini, Ayung nak kongsikan resipi cara masak ikan siakap asam jawa ala Thai. Menu ini amat mudah untuk membuatnya dan rasanya juga begitu sedap. Rasanya yang masam-masam manis, sedikit pedas, amat membuka selera kalau dimakan dengan nasi panas-panas. Jom kita mula masak. Bahan-bahan yang diperlukan. Di sini Ayung gunakan 1 ekor ikan siakap, siap dikelar dan diromol dengan kunyit, garam dan tepung jagung. 1 biji bawang besar dipotong dadu. 2 biji tomato juga dipotong dadu. Cili padi merah Thailand ikut cita rasa masing-masing, Ayung potong kecil. 1 inci halia dimayang halus. 3 biji bawang putih Ayung cincang halus. Sedikit serbuk perasa, sedikit garam, dan 1 sudu kecil gula perang. Pes asam jawa secukupnya. Sos tomato dan sos tiram. Goreng ikan sehingga masak dan garing. Balik-balikkan ikan untuk memastikan ia masak sepenuhnya. Angkat dan ketepikan sementara kita menyediakan kuahnya. Tumis bawang besar, bawang putih, halia dan cili padi dengan sedikit minyak sehingga naik bau dan kekuningan. Kemudian kita boleh masukkan cili padi Thailand yang telah kita potong tadi. Masukkan sos tiram. Di sini Ayung gunakan lebih kurang 3 sudu makan sos tiram. Dan juga masukkan juga sos tomato dalam lebih kurang 3 sudu makan juga. Gaul rata. Masukkan gula perang. Garam dan serbuk perasa. Kita perisakan ikut cita rasa masing-masing. Masukkan 2 sudu kecil asam jawa. Dan sekali kita masukkan tomato. Gaul rata supaya ianya sepati.
Dah siap dah sos ikan kita. Boleh dicurahkan ke atas ikan siakap yang telah kita goreng tadi. Amat sedap sekali dimakan dengan nasi panas-panas bersama dengan tom yum dan juga telur dadar. Terima kasih kerana sudi menonton dan sampai bertemu lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.